Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kepada tuan-tuan, kepada puan-puan uh, yang uh, sudi meluangkan masa bersama kami Sembang Konti kita panggil. Uh, dan hari ini uh, topik Sembang Konti kita sangat menarik iaitu kita panggil dia uh, 90% world trade shipping, the Lifeblood of global economy. Ya, topik ini kalau kita tengok dia macam misteri ya. Black tapi walau apa pun nanti kita akan kupas uh, satu persatu oleh panel kita yang yang hebat. Okey tuan-tuan, tuan-tuan uh, sebelum kita masuk lebih uh, mendalam mengenai topik yang kita nak kupas pada hari ini, Eloklah uh, kiranya saya memperkenalkan diri saya sendiri uh, sebagai moderator nama saya Amirul bin Zakaria, bekerja di United Army Med, uh, Bachelor dulu pun di United Army Med. Mendapat master di USM dan sekarang sedang menyambung pelajaran dalam PhD di UniKL juga sangat menarik. Tapi sampai sekarang pun belum habis lagi. Insyaallah tahun ni pun habis, insyaallah tahun depan insyaallah habis. Ya tuan-tuan urus setia pada masa yang sama saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada urus setia penyelaras program kerana sudi memanggil saya sebagai moderator dan sebagai Uh, orang yang bertanggungjawab untuk uh, kita panggil dia uh, conduct program ni untuk uh, memberi sedikit ilmu kepada tuan-tuan dan puan-puan insyaallah. Baik uh, tapi pada masa yang sama uh, kita sekarang sangat beruntung kerana kita ada seorang panel yang hebat yang pada saya layak untuk mengupas topik yang sangat misteri dan menarik ini tuan-tuan pena kita diberi nama ya asosiasi profesor a um, komander TS Dr. Aminuddin Ma'ruf panjang tu nak ingat ada satu lagi tertinggal haji ya insyaallah <laughs> <laughs> okey tuan-tuan um, uh, saya rasa eloklah kiranya uh, kalau prof sendiri uh, memperkenalkan diri sebab prof ini seperti yang kita tahu a uh, berpengalaman luas dalam pengajaran a uh, berpengalaman luas dalam Bawa kapal perang untuk navy. Uh, lepas tu ada pengalaman uh, tentang uh, program development, ada pengalaman tentang industri. dan sekarang uh, Prof juga um, menyandang jawatan sebagai uh, Head of Campus dia. Ya, Dean ya uh, sangat besar untuk mengjawab tu kita harap uh, Prof jaga kesihatan baik-baik. Ya, yeah, Prof, Prof uh, ah, insya saya Allah, insya saya Allah. mohon. Okay. Mohon jasa baik Prof untuk memperkenalkan diri lebih dalam kepada kita punya uh, audience Tuan-tuan, puan-puan Silakan okay. Prof uh, Terima kasih saudara Amirul uh, Selaku moderator uh, Dan uh, terima kasih juga lah Apa nama Tim Penganjo yang menjemput saya uh, Sebagai panel pada pagi ini uh, Saya rasa apa nama Tuan moderator kita telah perkenalkan saya dengan uh, agak panjang lebar Uh, jadi saya pun uh, dah tak tahu nak tambah kat mana lagi dah dah dapat yang lebar lah ya. Uh, Okey saya memang betul lah saya sebenarnya adalah uh, veteran tentera laut di Raja Malaysia. Uh, saya berkhidmat dalam TLDM uh, selama 25 tahun. Uh, termasuklah uh, apa nama berpengalaman menjadi kapten kapal uh, dua kali. Uh, dan selepas uh, ber bersara awal daripada TLDM saya pun uh, apa Madangkan ketika itu saya memang dah ada sarjana dalam bidang polisi maritime maka saya pun berkecimpunglah dalam bidang akademik dan saya telah apa nama ni mula-mulanya dipinjamkan ke UTM selama lebih kurang 3 tahun setengah kemudian saya memohon untuk berkhidmat di UNIKL kampus marin ni saya rasa pada bulan ini masuklah 13 tahun lah saya berkhidmat di UNIKL ya sebagai pensyarah uh, dalam uh, di jabatan pengurusan maritime sebenarnya ya jadi uh, itulah saya punya pengkhususan saya dan uh, PhD saya juga pun dalam uh, bidang pengangkutan maritime juga jadi memang saya daripada ijazah sampailah ke PhD memang uh, fokus saya lebih kepada pengangkutan maritime lah insyaallah ya Insya Allah, yeah. Allah. Ya, terima kasih prof atas penjelasan yang walaupun kita rasa penjelasan dia tak dalam tapi dia sebenarnya tak dalam eh. tak dalam. <laughs> tak dalam okay. lagi sebab kita nak tahu um, tapi kita tak ada tak ada masa untuk itu sebenarnya. Jadi okay, kita ada topik yang lebih uh, hangat dan menarik untuk diperbincangkan hari ini. Tapi uh, dari masa ke semasa uh, boleh kita uh, kenal dengan Prof melalui Facebook, melalui Instagram, uh, melalui WhatsApp dan nombor nanti kan boleh jadi nanti boleh jadi supervisor sebab uh, profesor sekarang pun uh, sedang uh, kita panggil supervisor tiga orang PhD student termasuk dengan moderator juga. Okey tuan-tuan. Ya <laughs> ya. Yeah, yeah. Tuan-tuan uh, sebelum kita uh, masuk kepada benda yang lebih detail eloklah kiranya saya uh, kupas sikit apa itu Meri industri ini sebenarnya tuan-tuan dia pada saya ...satu benda yang sangat misteri. Sebab kita tak tahu... ...kenapa orang buat kapal... ...untuk bawa barang. Dan kita tak tahu sebenarnya... ...berapa jenis kapal yang ada. Dan kita tak tahu... ...kenapa sebuah kapal itu... ...masuk ke dalam... ...ke dalam port. Tapi... ...apa yang kita tahu... ...orang buat kapal sebab nak duit. Tapi tuan-tuan sebenarnya... ...lebih daripada itu. Orang buat kapal bukan untuk duit. Kadang-kadang... ...kalau ada... Uh, ...peluang orang buat kapal sebab nak contribute to the society yang itu akan dikupas oleh kita punya panel. Jadi uh, pada pendapat saya uh, baiklah kiranya panel kita terangkan sedikit uh, kita punya kupas tajuk tu berkenaan okay. dengan world trade shipping the yeah, life yeah. of blood. Ah ha, terima kasih uh, saudara Amirul ya memang tajuk dia amat menarik iaitu 90% of world trade shipping the lifeblood of global economy. Uh, walaupun bunyinya agak ekstrim live blood tapi sebenarnya dia ia adalah betul ya uh, tanpa perkapalan uh, memang perdagangan tidak dapat berlangsung seperti mana yang ia berlaku uh, sekarang ini ya uh, kerana apa nama pengang pengangkutan tak kiralah sama ada dia kapal, uh, pesawat ataupun uh, apa nama road transport seperti lori dan sebagainya uh, mereka adalah facilitator kepada perdagangan ataupun trade facilitator lah jadi ya uh, mereka menyemarakkan lagi perdagangan tu, kerana mereka membawa kargo daripada tempat yang utilitinya rendah ke tempat yang utilitinya lebih tinggi. Ya. Uh, contohnya saya bagi contoh di Malaysia ni kita mengeluarkan minyak sawit uh, dengan banyaknya, ya. uh, dan sudah pastilah uh, kita perlu menjual minyak sawit tu ke luar negara. Kalau tidak saya rasa tak larat rakyat Malaysia nak makan minyak sawit banyak-banyak ya? ha, Jadi kita perlu menjual Jadi benda tu is made possible by shipping Ya Kita memang minyak sawit dibawa oleh road tanker Boleh bawa minyak sawit Tapi bila sampai ke persisiran pantai Dia terpaksa berhenti Sebab kita tak ada lagi lah uh, road tanker yang boleh apa nama ni bergerak di atas laut lah belum sampai lagi teknologi kita belum sampai ke tahap itu lagi ya dan kita juga uh, tak mampu untuk mengeksport minyak sawit kita menggunakan pesawat udara kerana kosnya sangat tinggi betul dan uh, kapasitinya sangat rendah ya betul. jadi uh, yang paling uh, yang paling ekonomik adalah membawa apa nama ni uh, uh, minyak sawit kita tu atau eksport kita yang lain juga uh, dengan menggunakan kapal kerana kapal tu bersaiz uh, besar jadi apa nama dia punya apa nama dia punya kos pengangkutan tu bila dibahagikan kepada setiap tan cargo dia jadi sangat rendah. Hmm. Ya. jadi just sebab dia kita kita namakan apa nama shipping ni sebagai apa nama the life blood of global economy kerana dia membawa membenarkan negara-negara berdaganglah di antara di antara satu sama lain ya. Kalau saudara Amirul bayangkan di zaman sebelum kita menggunakan arang batu sebagai bahan bakar untuk kapal. Sebab sebelum arang batu, kapal menggunakan tenaga angin untuk apa nama belayar daripada pelabuhan A ke pelabuhan B. Jadi bila menggunakan tenaga angin, kapal terpaksa bergantung kepada apa nama ni kepada keadaan alam sekitar lah ya ada masa bila ada angin baru dia boleh berlayar tak ada angin dia kena berehat kan itu sebab pada satu masa tu melaka tu menjadi pusat uh, perhentian antara lah. pedagang-pedagang kadang-kadang apa namanya terpaksa berhenti berbulan-bulan uh, dan sebagainya sebelum sebelum tukaran monsun angin tu kan daripada barat daya ke timur laut dan sebagainya kan jadi uh, pada masa itu jadi uh, manufacturers ni ataupun pengilang-pengilang uh, ni tak berani apa mem, uh, manufacture barang mereka dengan banyak kerana mereka tak pasti sama ada barang mereka tu boleh dibawa keluar ataupun tidak daripada negara mereka kan okay. jadi mereka hanya berani apa nama mengeluarkan produk-produk tu sekadar yang saiz pasaran yang ada ya tapi apabila pergerakan kapal menjadi reliable dengan uh, uh, penemuan apa nama arang batu ni uh, sebagai apa nama apa nama bahan bakar kapal ya dan selepas itu kita menggunakan apa nama ni marine diesel dan kini kita mula menggunakan gas dan sebagainya kan jadi kapal boleh bergerak mengikut jadual jadi kapal-kapal ni dia boleh ensure manufacturer ni kita akan bergerak berlayar apa nama ke pelabuhan B sekali seminggu pada hari pada hari Isnin ke pelabuhan C pada hari Selasa kolaborasi Handi pada hari Rabu dan sebagainya. Jadi ini memberi keyakinan kepada manufacturer ni untuk untuk mengeluarkan produk dengan lebih banyak. Karena mereka tahu apa nama produk yang mereka, mereka keluarkan bukan hanya untuk ekonomi domestik tetapi juga untuk ekonomi global ya. Jadi oleh itu uh, apa nama kerana adanya apa nama kelancaran sistem yang kita panggil sistem perkapalan liner lah. Ha, liner kan dia bergerak macam juga bas kan mara liner misalnya kenapa dipanggil liner sebab dia bergerak tepat pada masanya apa nama ni mengikut laluan yang telah ditentukan tak kira sama ada ada penumpang ataupun tidak kan jadi liner shipping pun sebenarnya macam tu jugalah sebenarnya konsep liner ni bermula daripada kapal daripada kapal eh kemudian dipinjam oleh airline dipinjam oleh road transport jadi mereka menjanjikan apa nama ni satu perjalanan yang apa nama yang pastilah ah kan yang uh, schedule okey uh, irrespective of load artinya kargo separuh ke kargo tiga suku ke penuh ke mereka tetap akan jalanlah ya hmm. jadi oleh itu apa nama ni uh, apa nama uh, manufacturers exporters importers dan, dan sebagainya uh, boleh merancang pengeluaran pengeksportan mereka uh, dengan lebih banyaklah hmm. ya jadi so itulah muka dimuah sebod Ya. Tapi 90% sebenarnya kalau mengikut data yang dikeluarkan oleh UNCTAD ataupun beberapa tempat-tempat satu bahagian perdagangan ni uh, sebenarnya apa nama, kalau apa nama, di segi volume okay global trade memang 90% menaiki kapal ya. Eh. Tapi di segi value uh, hanya 80% sajalah 80 uh, ya. kerana kargo-kargo kargo yang mahal tu biasanya dia akan naik pesawat seperti ubat-ubat kan hmm. kerana perlu sampai dengan lebih dekat. Hmm. Tapi untuk Malaysia ni sebab kita ni adalah negara maritime apa nama data yang uh, dikeluarkan oleh Kementerian uh, Pengangkutan lah yang pada tahun 2018 saya rasa yang mengatakan sebenarnya Malaysia ni kargo antarabangsa kita 98.4% dibawa melalui laut. Ya, jadi sangat tinggi. Sangat. Ya, ah, jadi bagi saya memang terlalu tinggi, jadi mungkin kita gunakan 95% tu lebih selamat lah. Karena boleh dikatakan apa-apa ekspor dan import Malaysia memang menggunakan pelabuhan dan juga perkapalan lah. Ya. Itu pentingnya industri <tuh> maritime kepada negara kita lah. Okay, terima kasih banyak Prof atas penjelasan yang sangat terang dan jelas. Ya, sebenarnya apa yang dicuba disampaikan oleh Prof tadi adalah Intipati masuk perkapalan dan marine industry itu tadi Seperti yang kita rujuk balik kita punya topik Blood, the word blood is very important Maksudnya kat situ apa yang dapat saya sampaikan Share dengan tuan-tuan perempuan The word blood itself represent the important of the marine industry Sangat penting bila Prof uh, sebut pasal liner shipping bila prof sebut pasal minyak kelapa sawit, bila prof sebut pasal uh, nak eksport barang kena sampai cepat. Bila prof sebut pasal data 98% of the uh, goods and product that we carry is uh, by using the uh, gunakan uh, perkapalan untuk Malaysia lah, untuk Malaysia. Malaysia. Yeah. Okey, terima kasih banyak prof. Uh, lagi uh, pada pendapat prof lah dalam konteks uh, nation perspective Uh, setakat mana uh, perkapalan ini beri kesan terhadap kita punya uh, GDP ataupun ekonomi. Pendapat prof. Ya yeah, ya, yeah. perkapalan ini bagi saya lah Penama semua orang tahu saya rasa, perkapalan ini dia sangat penting untuk untuk ekonomi Malaysia ya sebagai sebuah negara maritime ya. Dari segi GDP uh, sebenarnya sektor maritime uh, secara keseluruhannya menyumbangkan uh, banyak 40% daripada GDP Malaysia. Uh, tetapi sektor sebab memandangkan oil and gas ni adalah di dikategorikan juga sebagai sektor maritime itu sebab dia tinggi ya eh, 40% ya. Eh. Uh, kerana di Malaysia apa nama ni memang kita apa nama bersyukur ya eh, kerana ah uh, dirahmati dengan uh, minyak ya eh, yang orang, orang panggil apa nama black gold lah orang kata kan. Yang sangat bernilai ya. Eh. Uh, tapi uh, tidak seperti sebahagian negara lain yang uh, minyaknya ada yang dijumpai di darat yeah. ada yang di laut ya tapi di Malaysia sebenarnya 100% minyak dan gas kita datang daripada laut ya ada yang sampai 100 batu nautikal lebih daripada pesisir pantai begitu jauh ya jadi oleh itu mereka mereka memerlukan uh, support lah from daripada perkapalan lah daripada seperti offshore support vessel uh, dan sebagainya ya jadi uh, selain daripada uh, oil and gas sebenarnya uh, sebab kita banyak laut dan juga banyak ikan sampai apa nama pencuri-pencuri ikan pun banyak juga ber berkeliaran di laut kita itu menandakan betapa apa kayanya uh, Malaysia dengan perikanan ya sebab dia sebenarnya perikanan kita apa nama menyumbang 99.4% lah kalau oil and gas 14.5% okey uh, perikanan 9.4% kepada GDP Malaysia dan lagi 15% tu apa nama industri perkhidmatanlah seperti perkapalan, pelabuhan, pemunggahan kargo ya. Jadi memang sangat tinggi lah sebenarnya sumbangan uh, uh, sektor maritime ni kepada GDP negara lah ya. Uh, dan kita juga kena kena faham ya sebab Malaysia ni uh, kita mempunyai apa nama ni uh, coastline ataupun garis pantai yang sangat luas ya walaupun kita ni negara yang kecil Uh, penduduk akhirnya 32 juta aja kan juta, uh, tapi sebab kita ni kalau dekat apa nama ni, Semenanjung ni kita apa nama kita panggil Peninsula kan yeah. uh, apa nama ni uh, jadi banyak, dia, dia dah penghujung benua tu, uh, dia dah dekat-dekat macam, macam pulau lah, dia terkeluar sikit daripada tanah besar Asia kan yeah, yeah. dan uh, Sabah Sarawak pula terletak di pulau Borneo, di utara pulau Borneo, jadi garis pantai kita adalah sebanyak uh, 4,675 kilometer yeah? Uh, yang uh, nombor 29 terpanjang di dunia. Oh Walaupun itu. negara kita sebenarnya negara yang kecil saja eh. Jadi uh, itu melambangkan kita sebenarnya bila kita terlalu banyak pesisir pantai uh, dan keluasan laut kita pun begitu luas. Okay? lebih kurang uh, apa nama 614,000 apa nama uh, kilometer persegi ya eh, berbanding dengan daratan yang hanya lebih kurang 334,000 kilometer persegi ya. Eh. Jadi itu menandakan bahawa memang kita perlukan kapal kan untuk untuk berhubung dagang sama di dalam negara pun kita perlukan kapal lah dan kita perlukan banyak kita perlukan banyak pelabuhan ya. Okey contohnya uh, nak bawa kargo daripada semenanjung ke Sarawak ke Sabah dan sebagainya. Jadi uh, Susah lah nak bawa, nak pakai jalan. Memang tak ada darat pun kan? <laughs> Sebab yang satu peninsula, yang satu adalah pulau. Eh? Ya. Jadi yang boleh membawa adalah kapal ataupun pesawat. Dan pesawat kita pun tahu mereka tu lebih lebih cost efektif jika mereka digunakan untuk bawa penumpang. Okay. kan? Tapi kalau untuk bawa kargo tu jumlah kargo yang dibawa terhad. Jadi kos apa nama untuk operate kapal terbang pun lebih tinggi. Ya. Jadi memang uh, dia memang juga sangat penting lah kepada kita eh. Jadi bila seperti yang ramai orang tahu kita ada satu selat yang yang merupakan antara selat yang tersibuk di dunia Jadi bila selat tu adalah selat yang tersibuk di dunia iaitu selat Melaka ya. Uh, bukan saja kapal-kapal Malaysia yang akan lalu kan Betul, jadi kapal-kapal uh, antarabangsa juga akan melalui yang yang nak berdagang daripada uh, di antara Eropah nak berdagang dengan as, apa timur jauh ya timur jauh, ya? jauh tu uh, Jepun Korea China kan mereka akan lalu selat Melaka Laut China Selatan ya uh, ataupun uh, daripada timur tengah apa nama nak pergi ke Australia kan mereka juga akan lalu laluan yang sama ya uh, jadi uh, bila kap, dia penuh dengan laluan kapal kapal-kapal ni semua perlu persinggahan hmm. ya perlu untuk untuk mengisi minyak untuk membaiki kerosakan untuk menghantar kargo dan sebagainya jadi itu sebab dia di Malaysia ni kita ada banyak pelabuhan ya apa penama ni contohnya pelabuhan kontena kita ada misalnya pelabuhan Kelang ya iaitu pelabuhan kontena yang nombor 12 terbesar di dunia 12 nama ya, 12 walaupun negara kita kecil ya dan pelabuhan Tanjung Pelepas misalnya dia adalah pelabuhan kontena yang yang rasanya nombor 18 terbesar di dunia itu adalah statistik yang dikeluarkan oleh UN uh, pada uh, tahun lalu 2019 ya dan seperti uh, yang kita semua sudah maklum semasa covid-19 ini walaupun industri perdagangan boleh dikatakan terhentilah terhenti ataupun sangat terhad aktiviti perkapalan dan pelabuhan berlaku seperti biasa ya kita masih boleh mendapat tepung, tepung gandum untuk ya untuk buat betul kuih, kuih kan ya. walaupun tepung gandum tak ditanam di di Kedah misalnya kan ya, betul bro. di Kedah ditanam beli tanam padi tak boleh tanam gandum kan ya. gandum ditanam di negara-negara yang Ber, beriklim ber sejuk kan ha ya, itu, Aa, ya? Aa, dan kita masih boleh mengeksport minyak sawit kita boleh mengeksport uh, minyak kita gas kita ya barang-barang uh, yang kita apa nama yang kita manufacture kita boleh eksport dan kita boleh ma boleh makan apple seperti biasa kan ya, dekat Malaysia mungkin ada lah kot orang buat eksperimen tanah apple kan tapi rata-ratanya yang tak nak tanah tak nak anggur tu hanya seronok-seronok lah kan, not really to the commercial scale kan. Ya, Jadi kita masih boleh mengimport produk-produk yang kita perlukan. Saya rasa tak ada orang yang uh, perlu menukar diet mereka lah, ya, sempena COVID-19 ini ha? kerana kita masih mempunyai perkapalan yang reliable lah ya. untuk mengangkut perdagangan. Daripada Malaysia ke negara luar ekspor kita dan juga membawa perdagangan Daripada luar ke negara kita yeah. Yeah. It, okay. Terima kasih banyak Prof Sangat panjang lebar Dan saya rasa saya sendiri faham Saya rasa tuan-tuan pun faham Bagaimana meri industri itu Key player itu Memainkan peranan yang sangat penting dalam ekonomi Tuan-tuan, puan-puan Sebenarnya mentaliti kita ni Saya sendiri Daripada dulu Sebelum saya menceburi dalam bidang meri ini bila saya sebut marin, saya mesti ingat nak bawa kapal. Bila saya sebut marin, mesti saya ingat nak duduk atas kapal. Bila saya sebut marin, maritime industry mesti saya ingat nak pergi belayar. Sebenarnya tidak, tuan-tuan, puan-puan. Dia lebih daripada itu. Itu yang saya cuba sampaikan. Dia dalam sangat misteri. Kalau orang kerja dekat kapal, dia tahu pasal kapal. Kalau orang kerja dekat port, dia tahu pasal port. Kalau dia kerja dekat offshore, dia tahu pasal offshore. Kalau dia kerja dekat um, sebagai marine surveyor, dia tahu sebagai uh, pengalaman sebagai marine surveyor pula tu sambung lagi dengan undang-undang yang kita ada undang-undang yang kita ada tu sangat complicated marine shipping tu ikut undang-undang international maritime organization jadi apa yang saya nak cuba sampaikan kat sini dan saya nak minta tolong prof, prof sendiri uh, bagi tahu dekat tuan-tuan puan-puan ilmu yang misteri ini, yang menarik ini sebenarnya uh, maritime industry itu bukanlah perkapalan sahaja dan betul apa, betul betul, prof ya. ya, ya, dan ya. apa lagi pekerjaan-pekerjaan yang ada dalam marine industry ya okey silakan prof terima kasih saudara Amirul ya betul lah tu sebenarnya uh, pekerjaan dalam sektor maritime ni uh, bukan hanya berkhidmat di atas kapal ya uh, namun demikian sebenarnya apa nama di kapal-kapal Malaysia misalnya kita hanya daripada figures yang saya ada lah ya kita, kita memerlukan 11,000 seafarers ataupun 11,000 pelaut ya untuk uh, uh, mengendalikan kapal-kapal tempatan lah kapal-kapal yang dimiliki oleh negara Malaysia. Ya. Tapi dalam 11,000 tu hanya 5,000 sahaja rakyat Malaysia uh, yang berkhidmat di atas kapal tu. Jadi ada 6,000 kekosongan yang terpaksa apa nama diimport lah tenaga mahir daripada negara asing. Ya. Jadi penting lah ya. Jadi bila, bila berkhidmat di atas kapal tu dia melibatkan uh, pekerjaan deck atau deck officers uh, seperti, saya dulu misalnya. Dia melibatkan marine engineers, dia melibatkan uh, electrical engineers dan juga kru-kru bawahan lah ya. Itu pun tak cukup. Ya. So apa lagi lah bila kita ada kapal ya. Kita perlu untuk untuk kita ada kapal, kita perlu ada orang ada naval architect yang nak design kapal mengikut keperluan uh, pemilik betul. ya. Betul, betul. Ya, jadi uh, bila apa nama ni jadi bila ada keperluan tu, kita perlu melatih lah. Okey, pakar-pakar apa tenaga kerja mahir yang boleh uh, apa nama mereka bentuk dan uh, membina kapal ya. Jadi uh, apa nama ni, ah uh, okey uh, ada satu uh, Katatan daripada saudara Kazrin Qas kirim salam pada Prof. Waalaikumsalam. Terima kasih Kazrin. Okey, sudi menonton rancangan ini. Ya. Yeah. Uh, saya percaya Kazrin ni adalah apa nama alumnus UNIKL MIMET lah. Okey. Terima kasih lagi sekali. Uh, jadi uh, dan uh, kapal pula dia ada berbagai-bagai jenis. Uh, dia bukan satu kapal saja ya. Sama juga dengan pesawat pun kan. Okey. Uh, kalau nak bawa container, kita kena design dia sebagai container vessel. Kalau nak bawa apa namanya ni, apa ni, cairan pukal basah lah ataupun apa nama seperti minyak, gas, chemical sebagainya perlukan tanker kan. Kita nak tanker design dia macam lain, dia perlukan peralatan yang lain, dia perlukan for example inert gas generator untuk mengelakkan berlakunya kebakaran dan sebagainya. Uh, dan juga kapal-kapal yang membawa bahan-bahan pukal kering seperti arang batu, biji besi, tepung ataupun uh, apa nama uh, beras ya uh, kita dok kita dok selalu makan beras faiza dan sebagainya kan yang diimport daripada India dan sebagainya kan uh, ataupun uh, apa nama uh, tep uh, gandum dan sebagainya kan uh, jadi kita menggunakan kapal jenis pukal kering ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil bulk carrier kan dan juga untuk orang-orang yang nak honeymoon apa nama di laut jadi dia dia perlukan cruise vessel kan jadi kapal tu semuanya desainnya berbeza saiznya juga berbeza ya jadi kapal yang for example apa nama berlayar ke seluruh dunia misalnya mereka bersaiz besar kan mereka membawa something like 15,000 apa nama TEU dari segi jumlah kontena ataupun 20,000 TEU ya. kapal yang hanya menjadi feeder vessel yang yang menghubungkan pelabuhan besar ke pelabuhan pelabuhan kecil, okay, mereka hanya mungkin ada 5,000 TEU, 4,000 TEU ya. kerana apa? Kerana mereka pergi ke pelabuhan pelabuhan yang lebih sempit, yang lebih ketek, kan? Jadi desainnya tu berbeza-beza. Ya. Jadi Artinya bila kita ni berdagang dengan banyaknya ya, Jadi kita memerlukan pakar-pakar yang untuk uh, membina Dan juga bila kapal tu dah siap Kita kena baik juga je Macam kita beli kereta lah kan okay, Setiap 6 bulan kena hantar servis dan sebagainya kan Jadi uh, sama juga kapal-kapal pun Jadi dia, uh, setiap tahun dia perlu men menjalani sengaraan dan sebagainya ya. Jadi di Malaysia sendiri pun Selain daripada pelabuhan Selain daripada uh, perkapalan Kita juga ada lingkungan kapal ya I think di Malaysia tak salah saya ada 99 libungan kapal ya, besar dan kecil lah. Ya, ha, jadi uh, memang banyak namun demikian kerana kekurangan tenaga mahir dan uh, kerana libungan-libungan kita tak tak sebesar libungan-libungan yang ada di Korea, yang ada di China, uh, apa nama di Jepun maupun di Filipina. Filipina dah dah dah, dah membangun dari segi apa nama ship Uh, shipbuilding ni kan. Jadi banyak apa nama pemilik kapal Malaysia sebenarnya membeli kapal mereka daripada luar negara. Ya? Uh, jadi uh, kalau kita boleh melatih uh, lebih banyak apa nama ni tenaga mahir dalam bidang apa pembinaan dan sengaraan kapal uh, saya rasa kita mungkin akan ma lebih mampu membina kapal-kapal dengan lebih besar dan lebih banyak lah. Contohnya pada waktu sekarang ni kita hanya ada 33,000 uh, tenaga mahir dalam bidang apa nama uh, dari beberapa SBSR lah ship building and ship repair ya. Yeah. Yeah. okey dan memang peluang pekerjaan tu sangat besar di sektor uh, per, uh, pengangkutan jugalah, sektor pelabuhan dipanggil sektor dipanggil apa nama? transportation and uh, warehousing lah dia campur. Sebab sekarang ni transport ni di dianggap sebagai integrated transport kan. Yeah. Kalau kita nak export kargo, kita export saja uh, road haul ni datang ambil. Yeah. Kemudian hantar ke pelabuhan. Di pelabuhan apa kapal-kapal datang ambil kan. Jadi jumlah pekerja tu lebih daripada setengah juta. Oh, di Malaysia saja eh. Dan uh, ya yeah, setengah juta dan sebenarnya dia telah berkembang dengan pesat. Kalau mengikut statistik saya uh, dia telah berkembang kat mana ni saya tadi. Ah okey. Daripada 3 tiga uh, uh, daripada 300,000 lebih, okey. Sepuluh 10 tahun yang lalu kepada lebih daripada setengah juta ya pada ya. pada tahun 2018 ya. ya. Uh, jadi uh, memang peluang untuk uh, pekerjaan tu memang sangat luaslah ya. sama ada di atas kapal, di pelabuhan, uh, di limbangan uh, kapal untuk shipbuilding, building ship repair dan juga dan juga contohnya macam jumlah pekerja yang 33000 di di di, di uh, limbungan kapal tu sebenarnya adalah yang bekerja di shipyard tu sendiri. Dia tak tak termasuk dia punya contractors dia. Yeah. Ya, dia punya apa nama uh, kadang-kadang shipyard ni mereka hanya buat contohnya hull and machinery misalnya ya, mereka buat ya hull and engine contohnya kan. Yeah. Tapi macam dia punya radio equipment dia bagi syarikat yeah. lain buat. Yeah, dia punya outsource. radar ya yeah, dia outsource ya. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Jadi sebenarnya jumlah apa nama ni vendor-vendor uh, ship tu itu sebenarnya uh, di pekerja dia lebih, lebih ramai lagi daripada jumlah pekerja di shipyard itu sendiri ya. Uh, jadi memang peluang untuk bekerja dalam sektor part-time ni uh, sangat luas ya. Hmm. Okey saya percaya apa nama uh, aud apa audiens kita di luar sana pun boleh testify lah uh, bahawa apa yang saya cakap ni memang itulah kebenarannya. Uh, cuma bidang apa nama ni Uh, bidang maritime ni dia bidang yang tidak begitu glamour. Uh, kan? Jadi uh, misalnya ketika perbarisan hari kebangsaan misalnya kita ada truk-truk yang berbaris, kita ada pesawat yang buat flight pass kan. Tapi kapal tak boleh. Tak boleh panjat ke atas darat. Jadi dia uh, betul tidak betul. tidak begitu terdedah di mata umum ya. Hmm. Tapi sebenarnya dia adalah satu industri yang yang amat strategik ya. Uh, di mana tanpa dia memang kita sukar untuk berdagang ya dan oleh itu kita uh, apa nama inginlah anak-anak uh, dan juga adik-adik yang di luar sana supaya a uh, menjedari ya bahawa dia adalah apa nama orang kata sektor yang menjanjikan uh, kebaikanlah a very promising sector yeah. uh, particularly untuk employability lah betul ya uh, Terima kasih banyak prof ya. Ya ya. So ada banyak soalan ya ya. Sangat detail penjelasan tu okay. dan saya daripada penjelasan tu jadi saya faham. Sebenarnya marine industri ini dia bermula daripada demand daripada ship owner tu sendiri. Lepas tu nak buat kapal. Lepas tu nak launch kapal. Lepas tu nak repair kapal. Lepas tu nak nak scrap kapal. Lepas tu nak hantar barang, patu nak loading barang. Sebenarnya dia sangat detail. Patu nak transport barang. Dia libat dengan logistik semua tu. Uh, memang menarik sebab tu kita panggil topik ini World Trade Shipping, The Lifeblood of Global Economy Jadi um, pada masa yang sama kita nak uh, dapat sedikit penjelasan daripada Prof yeah. um, Sebab berdasarkan pengalaman saya um, Sebagai alumni, yeah. Bachelor kat sini, Bachelor of Maritime Operation Kawan-kawan um, saya sendiri sekarang ni gaji dia orang besar dekat marine industry Ada yang jadi marine surveyor ada yang jadi assistant manager untuk ship forwarding agent ada yang jadi um, enforcement body pun ada navy pun ada uh, APMM pun ada KPDNKK pun ada jadi boleh tak prof kupas sikit kenapa gaji orang yang bekerja sebagai pelaut ataupun berkenaan dengan maritime industri ini gaji dia besar dan apa peranan UniKL itu sendiri Unique Ambient specifically yeah. dalam um, menghasilkan tenaga kerja mahir untuk industri kita, Prof. Okey, terima kasih. Itu benda yang sensitif tu, gaji yeah. kan? Yeah. <laughs> Sebab gaji ni sebenarnya untuk semua orang dia adalah sesuatu yang confidential kan? Uh, tapi rata-rata memang industri maritime ni menjanjikan gaji yang lebih tinggi lah. Uh, daripada sektor banyak sektor lain dia ada sektor yang lebih tinggi lagi ya eh? tapi eh, misalnya saya rasa kalau doktor tu gaji dia jauh lebih tinggi yeah. tapi uh, tak ramai orang yang minat jadi doktor Betul. dan kalau minat pun tak ramai yang mampu jadi doktor tu kan uh, tapi misalnya saya rasa kalau bekerja di kapal pun gaji tinggi juga mungkin lebih tinggi daripada doktor lagi Betul. mengapa dia lebih tinggi kerana The apa nama uh, hidup kita tak tak selesai lah kerana kita tak tak boleh pulang setiap hari bertemu keluarga uh, dan juga kita terpaksa menghadapi risiko di atas kapal mengharungi apa nama uh, laut yang kan? dan dan sebagainya itu sebab memang gaji mereka tu tinggi lah tetapi di daratan uh, gaji mereka taklah setinggi jika mereka berkhidmat di atas kapal uh, tetapi gaji mereka tetap tinggi kerana saya saya percaya kerana apa nama the supply of labor tu tak setinggi se, se, se demand for labor lah yeah. for skilled labor kan yeah, jadi kita ada banyak pelabuhan-pelabuhan yang semakin membesar contohnya di sekeliling kita ni lumut port misalnya yeah. kita dah ada uh, tiga dah ada tiga terminal lah yeah. Dan ada tiga iaitu uh, Lucky Bulk Terminal, Lumut Maritime Terminal dan juga Valley Mineral. Dan tak puas lagi tiga dia bina pula lagi satu di sebelah Unicom Mat ni iaitu LMT2 kan. Sebegitu so, juga di uh, misalnya di, di Port Klang pada mulanya kita hanya ada North Port dan juga South Port. Betul. Ya sekarang ni dah ada West Port. Yang saya rasa lebih besar lagi daripada port-port yang yang lain. Ya. Jadi kita sama juga, contohnya macam di pelabuhan di Kota Kinabalu. Yeah. Okay, mula-mula uh, pelabuhannya begitu dekat dengan uh, dengan bandar. Saya ingat lagi bila singgah di pelabuhan KK itu kita keluar pergi bandar jalan kaki jalan kaki saja. Yeah. Uh, kan, Okay, bandar KK tu. Tapi kerana mereka nak membesar lagi, maka pelabuhan uh, di bandar tu dijadikan uh, among others apa nama untuk cruise terminal. Yeah. Uh, kan ah sesuai lah kan sebab dia bawa dia bawa pelancong kan dan dia besar dia buat lagi di Sepanggar Bay yang agak jauh juga lah. Kalau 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 jalan kaki tu tercabut lutut lah kot kan. Sebab, yeah. sebab jauh. Sebab jauh kan. Sebab dia kenapa nak nak besar lagi. Uh, begitu juga macam uh, pelabuhan Pulau Pinang kan. Asalnya adalah di Sultan hampir, uh, di dekat dengan apa nama kita panggil tempat orang asal suka perkena laksa tu. Padang Kota. <laughs> dekat dengan Padang Kota Padang kan. Uh, tapi bila dia nak membesar lagi dia pun membesar di sebelah batuverse dan sebagainya kan yeah, yeah. so dia dia buatlah wars, container terminal dan sebagainya lah yeah. ya jadi uh, memang uh, bila apa nama ter uh, bila industri semakin besar maka the demand for skilled workers yeah. semakin meningkatlah yeah. ya jadi uh, itulah jadi dari segi orang kata Uh, remuneration lah kan ya, yang ya, boleh ya, di, diperolehi daripada industri maritime Dah banyak soalan dah tu. Hmm, lah. Banyak soalan. Uh, lah. Saudara Amirul eh. Ya. ya. Uh, ada orang tanya Alif Imran, uh, prof share sikit course baru master. Okey okey, Master of Operation dan Master of Engineering baik-baik. Okey, kita uh, tahun lepas uh, untuk uh, pengetahuan saudara Alif Imran dan juga apa nama uh, audience di luar sana, uh, kita telah memperkenalkan satu Todd Master lah atau master by coursework yang kita panggil Master of Maritime Operation uh, and Management ya. Yeah. Jadi uh, master ini kalau kita buat secara full time dia boleh siap dalam masa setahun setengah. Uh, sebenarnya dia punya coursework dia uh, setahun saja. Lagi 6 bulan tu ada ataupun lagi 5 bulan tu hanyalah untuk kita siapkan uh, dissertation lah. Eh, kalau buat secara part time apa nama kita boleh buat dalam tempoh 2 tahun setengah tapi ramai orang buat dalam tempoh 2 tahun je. dah dah siap eh. Yeah. Dah siap siapnya because kita ada dua orang yang akan graduate hanya selepas tahun 9 bulan ya betul aa, dan mereka sebenarnya adalah adalah mereka adalah yang sedang bekerja ya aa, seorang tu adalah anggota TDM pegawai TDM seorang lagi adalah pensyarah aa, di, di universiti lain lah. ya aa, tapi mereka walaupun mereka bekerja mereka mendaftar sebagai pelajar full time full time ah ya. kerana tak ada beza pun kerana kelas semuanya dibuat ketika weekend ya Tambah-tambah sekarang ni musim COVID kita buat kelas semuanya online. Uh, jadi uh, kalau berminat bolehlah uh, enroll ya. Uh, yeah. tapi dia fokus dia lebih pada maritime management ya. Dan uh, pada tahun ini kita baru uh, menawarkan uh, sebuah apa nama program by research iaitu Master of Engineering Technology bracket maritime. Uh, jadi yang itu uh, kalau nak buat engineering pun boleh tapi by, by research lah. Uh, di mana kita buat research untuk selama 2 tahun. Uh, dan insyaAllah jika kita lulus Viva, maka apa nama ni, akan dapat sarjana lah. Uh, sebenarnya sarjana by research ni, dia bagi saya lah, dari segi di, di universiti dia lebih bernilai tinggi daripada daripada taught master ni. Tapi di industri sama je lah. Uh, a master is a master lah orang kata kan. Okay, uh, tapi kalau berminat boleh, dia sebenarnya berbagai-bagai bidang yang di uh, di cover oleh MET Maritime ni antaranya adalah, kalau nak buat dalam bidang naval architecture, dalam bidang uh, oceanography dalam bidang maritime operation dalam bidang marine engineering marine electrical uh, dan saya pun tak ingat adalah dalam 10 bidang tu banyak lagi, uh, jadi boleh apa-apa pun uh, uh, atau, uh, maritime defense technology uh, dan, dan banyak lagi, boleh uh, yang penting adalah kesesuaian uh, tajuk tu dengan penyelia yang ada di Uni KL MIMED ni lah Ya, jadi harap uh, benda tu clarify soalan daripada saudara Alif Imran dan seterusnya saudara Pak Din Mahmud. Ha uh, ya. Pak Din tanya apa ni? Apa pendapat prof tentang kepentingan hubungan antara pihak industri dengan pihak Unikem Mimet? Okey, betul lah Pak Din sebenarnya bukan pihak Unikem Mimet saja ya. Uh, memang pihak universiti sekarang ni sentiasa engage dengan pihak industri ya ah uh, tanpa pihak industri kita tak boleh nak keep track uh, dengan teknologi-teknologi semasa uh, the, the practices that are currently done in the industry ya jadi oleh itu di UNIKL a uh, UNIKL lah bukan MIMAT saja semua UNIKL kita memang mengamalkan setiap program kita memang melantik apa nama industrial panel ya. Okay, ada program sampai dua industrial panel, ada program sampai tiga ya, industrial panel. Ya. Jadi mereka ni akan di konsult sekurang-kurangnya sekali dalam masa setahun. Ya. Okay, untuk apa nama menilai kembali karikulum kita, apa nama ni menilai pencapaian kita, menilai sistem kita dan memberi cadangan-cadangan untuk kita menambah baik. Ya. Dan bukan sahaja panel industri, kita juga apa nama mengkaji feedback feedback yang kita perolehi daripada student-student kita yang balik daripada internship misalnya apa yang mereka dapat daripada industri untuk kita tambah baik uh, syllabus pengajian dan kita juga apa nama engage dengan industri ini melalui seminar conference yang kita anjurkan dan kita panggil mereka uh, untuk berkongsi pengalaman uh, di universiti inilah itu antara perkara yang kita lakukan for us to continuously engage with the industry Seterusnya daripada Pak Din juga sama kan? Tadi pun Pak Din juga kan? Ah, okay. Jadi uh, di tahap berapa syarikat-syarikat perkembangan asing yang bertapak di Malaysia mematuhi syarat untuk mengambil, tak, tak nampak dilindungi oleh kamera. Untuk mengambil pelaut. Pelaut Malaysia. Okey. Saya rasa Pak Din sebenarnya rasanya tak ada masalah uh, untuk pelawat Malaysia ni bekerja di uh, kapal asing ya. Sebab uh, alumni Unikian Mimet juga ada yang bekerja di atas kapal asing. Uh, cuma kadang-kadang ni saya dapat komplain daripada apa nama pelajar-pelajar kita. Uh, mereka tak berapa selesa bekerja di kapal asing. Ya, kerana terutamanya pelajar-pelajar Islam lah. Uh, seperti yang Pak Din sendiri tahulah. Uh, kita punya limitation kita dan sebagainya ya jadi mereka lebih suka bekerja di kapal tempatan ya uh, jadi uh, tapi memang tak ada masalah kalau nak bekerja di kapal asing pun rasa tak ada masalah ya kerana memang memang the demand for seafarers ni on board apa nama all type of vessel on board vessel that belong to any country sekalipun memang demandnya sentiasa ada ya uh, cuma Cuma limit, limit, apa limitation kita lah. Ha, kan bila bila berkhidmat di kapal-kapal yang ha, tidak yang orang kata mereka sebab kita tak salahkan mereka sebab mereka ikut kepercayaan mereka kan. Ha, mereka tak tak mewajibkan makanan yang dihidang tu halal dan sebagainya. Jadi dia memberi kita kesusahan lah. Kalau seperti kalau di bandar, kalau tengok ke, ha, kalau kita pergi London ke New York ke kan, ada saja kalau tak ada kedai halal kat sini, ada saja, ada saja kedai halal kat tempat lain kan. Tapi di atas kapal, tak ada nak buat apa lah sebab kapal tu saja kan. Apa yang dia hidang itu saja yang kita ada lah. Jadi, uh, nama demikian di atas kapal Malaysia dan juga kapal-kapal milik apa nama negara-negara Islam yang lain pun, kita masih lagi banyak uh, pilihan kita lah. Ya? Yeah? Okay. Pak Din lagi, adakah kerajaan mengambil berat tentang lambatkan pelawat Malaysia berbanding uh, me melahirkan lebih ramai pelawat Malaysia? Oh, ada lambatkan ke? Oh, saya tak tahu pula ada lambatkan. Yang saya tahu, Okey, data yang saya dapat ni masih lagi ada permintaan yang tinggi lah untuk pelaut Malaysia lah. Jadi kalau ada lambatkan tu mungkin satu pengetahuan yang baru lah bagi saya eh. Okey. Yang saya tahu lambatkan ni misalnya juru terbang, tak boleh terbang, terpaksa berniaga, apa nama, perniagaan-perniagaan lain dan sebagainya. Buat, buat sementara waktu kan. Yeah. Uh, tapi uh, belum dengar lagi berita bahawa pelaut-pelaut ni terpaksa uh, tak, ni lah, Uh, apa nama terpaksa meniaga benda lain lah. uh, Okay. kerana kapal tak belajar dan sebagainya. So, itu saja sahaja yang saya tahu lah Pak Din. Ya. Harap uh, Pak Din berpuas hati lah dengan jawapan yang diberi. Okay. Terima kasih kepada Pak Din, kepada Alif Imran. Terima kasih kepada Prof atas kupasan yang sangat mendalam. Terima kasih banyak. Uh, semoga Allah rahmati kita semua, rahmati Prof, eh, kawan-kawan, tuan-tuan, ya. puan-puan. Jadi last question daripada lah sendiri. Oh, okay. Saya nak ha. tanya soalan ni lama dah. Allah Sejak Bukan. daripada saya jadi student ha. sampai sekarang pun student juga. Ha. Jadi soalan pada saya Prof. Ya yeah, ya. Eh uh, masa pengalaman Prof bawa kapal perang dulu. Okey. Pengalaman mana yang Prof tak boleh nak lupa? Apa? Pengalaman tak boleh lupa oh, eh. Tak boleh lupa masa bawa kapal perang. Pengalaman saya tak boleh lupa, ada beberapa pengalamanlah sebenarnya ya. Yeah? yang pengalaman yang mengibirakan ketika orang putih panggil when the sea is calm like mirror apa kan. lepas tu juga tengok sunset yang begitu indah ya. Uh, daripada apa nama you tengok the sun tu dia tenggelam di laut kan uh, daripada apa nama daripada permulaan sampai lah ke penghujung dengan warna awannya itu antara pengalaman yang indah lah Betul. ya dari pengalaman yang uh, yang macam sampai menyesal yang rasa bukanlah rasa sementara waktu tu bila kena ekor taufan kan rasa buat apalah aku bekerja kat laut ni kan jadi tapi jadi pengalaman tu dia seimbang lah seimbang. ya ha, ada masa kita rasa macam ha, bila kita apa nama laut terlalu bergelora dan sebagainya ha, kita rasa macam menyesal tapi bila kita laut tenang kembali kita seronok kembali kan hmm, <laughs> jadi uh, jadi itulah benda-benda yang saya masih kenang lah hmm. ya uh, memang bagi saya sangat menarik particularly bila umur kita masih lagi muda 40 tahun ke bawah ah ha, saya rasa it memang satu pengalaman yang sangat sangat menarik and then you melawat negara-negara lain dan sebagainya kan ha, memang tak boleh lupa tu okey terima kasih prof ya tuan-tuan pengalaman mengenai industri ini sangat menarik itulah yang saya cuba sampaikan misteri ya tuan-tuan terima kasih banyak kerana meluangkan masa bersama kami hari ini sembang konti dalam tajuk black of the economy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih semua. Terima kasih. Est-ce que vous êtes prêts? 3 2 1 0 You need You need You need Panhayo, ayo, ang kisa ayo, ayun din para.